China akan menubuhkan 50 makmal bersama negara-negara yang mengambil bahagian dalam inisiatif jalur dan laluan. Ia bertujuan meningkatkan kerjasama dalam inovasi dan menyedia bantuan bernilai $8.7 bilion untuk negara-negara membangun dan organisasi antarabangsa. Presiden China Xi Jinping dalam ucapannya berkata, dalam tempoh 5 tahun akan datang, China akan menawarkan saintis muda untuk melakukan penyelidikan di China, melatih 5,000 saintis asing, jurutera dan pengurus untuk penubuhan makmal itu. China turut mewujudkan platform perkhidmatan data dalam perlindungan alam sekitar dan ekologi. Negara itu juga akan melancarkan 100 projek Happy Home untuk menangani kemiskinan serta 100 projek pemulihan dan kesihatan.